segmen Islam itu indah bersama dengan tetamu tetapnya kita ada Ustaz Pahrol bin Muhammad Joy setelah dua minggu tak dapat bersama kembali dapat bersama dengan ilmuwan yang satu ni Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Terima kasih kerana kunti Ustaz Sama-sama Siti Okey satu lagi tajuk yang sangat dekat dengan kehidupan kita ya kita nak biarlah hidup kita ni biar apa pun yang melanda Ustaz ya kita dapat melalui ini dengan penuh tenang penuh sabar dan sekalipun dalam apa jua ujian ataupun bencana itu ada Kebaikan yang boleh kita lihat Untuk yeah. itu Ustaz kena uh, lorongkan uh, Untuk memandang segala benda Sebagai sesuatu rahmat daripada Allah Dan tajuk kita hari ini memang sangat indah Iaitu tentang berdamai dengan takdir Jadi apa gambaran dia awal ini Ustaz? Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Alhamdulillah Wa lillah, Wa salatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Robis frahi sadri wa yassiri amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la haula wala quwwata illa billahil alil azim yang uh, saya hormati lagi saya muliakan DJ Siti Rohani Surani Terima kasih Ustaz Seterusnya kepada para pendengar Tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa Serta anak-anak yang dikasih sekalian Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin serta limpah kurnianya pada pagi ini bertemu lagi ya kita dalam rangka ataupun dalam usaha kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kehidupan ini seperti mana tubuh kita kadang-kadang mendapat isyarat-isyarat uh, atas uh, kedudukan ataupun status kesihatan kita uh -huh. begitu juga hati kita. Yeah. Tubuh kita kadang-kadang bila kita rasa demam Ataupun rasa pening-pening, rasa sengal-sengal, mata kabur, kadang-kadang ya. berpinar pandangan kita. Ya. Itu petanda tubuh kita tidak sihat. Saya. Maka waktu itu kita akan mendapat isyarat atau signal daripada itu. Maka kita buat pemeriksaan dan kita ubat kesakitan ataupun penyakit-penyakit yang mungkin ada yang datang melalui isyarat-isyarat yang kita baca daripada tubuh kita. Ya. Sebenarnya hati kita pun begitu juga hati kita sentiasa menghantar isyarat-isyarat yang mana uh, untuk menjelaskan status kesihatan kita iaitu hmm. kesihatan hati kita. Kadang-kadang hati kita ada kemurungan, uh -huh. ada kesepian, ada resah, ada gelisah. Uh, jangan kita abaikan signal-signal ataupun isyarat-isyarat ini. Jangan yeah? abaikan. Jadi eh? apabila kita ada resah, ada gelisah, ada kesunyian, kesepian yang kita tak tahu kadang-kadang daripada mana puncanya ataupun kita tahu puncanya, itu petanda hati itu perlu diubati, ya. Yeah? Jadi cepat-cepatlah kita kembali kepada zikir, kembali kepada Al-Quran, kembali kepada doa, ke kembali kepada solat dan selawat InsyaAllah so, yeah. Waktu itu hati kita akan kuat kembali. Jadi jangan abaikanlah signal-signal yang berlaku dalam hati kita. Sebaik saja kita bangun tidur pun kita dapat dah signal tu ya. Yeah? Kadang-kadang kita bangun dengan ceria, uh. dengan bersemangat, tapi ada masanya kita bangun tu kadang-kadang kita rasa macam uh, macam tak kena saja uh. uh, ataupun orang kata sekarang ni biasanya tak ada mood orang moodi. kata ya. Ha moodi ya yeah. maka waktu itu sebenarnya hati itu ataupun perasaan kita mesti segera diubati kepada ubat ataupun kepada penawarnya yang sejati iaitu kembali akrab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada pagi ini ingin saya berpesan pada diri kita saya terutamanya dan kepada tuan-tuan para pendengar semua bahawa segala perjalanan uh, hidup kita ini sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sudah tentukan uh, keadaan-keadaan apa-apa yang kita akan lalui, apa-apa yang kita akan alami, maktub sudah dalam catatan, ya, yeah, di langitul mahfuz, ya. Yeah. Subhanallah, pada Allah ada takdirnya, ketentuannya, hmm. tapi pada manusia yang kerdil hanya ada tadbir, ya. Yeah. Pada kita ada tadbir, pada Allah ada takdir, ya. Yeah. Pada kita ada usaha ataupun ada cara kita nak mengurus, tetapi pada Allah ada ketentuan dan ketetapan. Insya-Allah kita lihat dalam kehidupan kita takdir sentiasa mengatasi tadbir Takdir daripada Allah ni sentiasa mengatasi takdir mana mungkin Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha berkuasa, Maha segala-galanya itu digagahi oleh manusia. Ya, manusia yeah. takkan dapat ya dengan ilmu yang terbatas mm. nak menandingi ilmu Allah yang Maha luas, ya. Kuadrat kita yang kecil nak ditandingi nak menandingi kudrat Allah Subhanahu Wa Taala yang begitu hebat, yang begitu perkasa. Mm. Sebab itu kuasa Allah sentiasa mengatasi kuasa manusia. Itu kita pegang itu itulah yang dikatakan dasar keimanan kita. Subhanallah, kita boleh berusaha. Ya, sebagai uh, orang yang berpegang kepada ahli sunnah wal jamaah, kita wajib berusaha. Kerana usaha itu diperintahkan. Tetapi pada pada, pada ketika tertentu apabila takdir telah menentukan telah uh, uh, terjadi sesuatu yang berba, uh, berbeza dengan usaha kita waktu itu kita kena urut dah eh? ya pesankan balik pada hati ya yeah. eh? kita hanya hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang maha berkuasa subhanallah dalam kehidupan ini ya uh, siti Sahai para pendengar yang dikasih sekalian termasuk diri saya kita ingin berpesan bahawa Ada kalanya takdir dan tadbir ni selari Hmm. Uh, maksudnya apa yang kita usahakan Apa yang kita sedang uh, laksanakan Akhirnya berlaku seperti mana yang kita kendaki uh -huh. Waktu itu tadbir dengan takdir selari yeah? Yeah. Maksudnya berlakulah kendak kita Contoh kita nak berjaya Kita nak cantik hmm. Kita nak kaya Kita nak sihat Kita berilmu Maka kita pun berusaha Bila berusaha Alhamdulillah Berlaku Seperti Dapai. mana yang kita dapat ha. Ya Sebenarnya Walaupun dapat Tapi jangan kita sandarkan Pada usaha kita yeah. Tetapi waktu itu Takdir daripada Allah Selaras dengan takdir daripada kita ha. Waktu itu kita rasa macam mana Subhanallah Hati kita gembira Hati kita lapang Hati kita tenang Ceria Seronok ya. Kerana apa ha. yang kita nak Berlaku Ya ha. Tetapi ada ketika dan ada masa-masanya hmm. uh, takdir tidak selaras dengan takdir kita. Hmm. Yeah? Kita nak yang putih, tiba-tiba terjadi yang hitam. Kita nak yang terang, terjadi yang gelap. Kita nak segalanya berjaya, tetapi gagal, kemiskinan, sakit, semua berlaku pada kita waktu itu. Yeah? Artinya waktu itu apa yang kita kendaki dan apa yang Allah kendaki tidak selaras. Yeah? Tidak orang hmm. kata tidak kongguran. Yeah? Waktu itu uh, hati kita jadi macam mana? Selalunya hati kita ges gelisah, hati kita berdukecite, uh -huh. hati kita dalam keadaan galau dan kacau. Eh, oh tak senonok lah. Uh -huh. Eh, seperti mana yang tadi kita ceria, tapi sekarang ni bila tak sejajar, uh -huh. tidak selari dengan gedak kita, waktu itu kita tak ceria. Uh -huh. Ya, yeah? kita waktu itu kita tertekan. Subhanallah, waktu itulah dalam hati kita timbul satu pertanyaan. Mula-mula soalan, uh -huh. tapi akhirnya mempersoalkan, uh -huh. eh? ha, Mula-mula tanya kenapa berlaku uh -huh. ni? Why? Ha, kenapa ni semua berlaku Kenapa ni semua terjadi Saya dah merancang dengan sebaik-baiknya mm -hmm. Saya telah uh, sungguh, sungguh saya terabursa dengan sebaik-baiknya Tetapi kenapa yang lain pula berlaku Mula-mula soalan kenapa, tapi akhirnya kita pergi kata mempersoalkan, mempersoalkan tu artinya kita mempersoalkan takdir. Hmm. Bila kita mempersoalkan takdir, waktu itu sebenarnya kita sudah tidak beradab kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa kita yeah. eh, yang nak mempersoalkan takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Waktu itulah seolah-olah hati kita, iman kita yang tadi kita kata beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha berkuasa itu terlupa uh -huh. kita waktu itu. Hmm. Waktu itu kita terlupa bahawa takdir sentiasa hmm. mengatasi tadbir. Jadi mula-mula bila persoalan manusia ni bila dah banyak sangat why, hmm. banyak sekali kenapa, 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 uh -huh. mulalah stres, mulalah sakit jiwa dan sebagainya, mulalah uh -huh. apa yang dikatakan kemurungan berlaku. Hmm. Subhanallah, kemurungan inilah suatu yang meragut Segala-galanya dalam hidup kita sekarang. ya? Yeah? Subhanallah, akhirnya kemuncaknya jiwa kita mati. Hmm. Bila jiwa kita mati ni, macam spring mati lah. Uh. Ha, dia tidak ada getaran lagi. Dia tidak ada waktu itu, seperti mana yang dituliskan oleh pakar-pakar, bila seorang tu dah tak tak ada apa yang nak mengembirakan dia hmm? tidak ada apa yang mendukakan cit citakan dia dan tidak ada apa-apa yang dia nak perjuangkan dalam hidup tak ada apa yang dia nak capai uh -huh. waktu itu sebenarnya jiwanya sudah mati hmm. dia hakikatnya sebagai bangkai bernyawa saja ya dia menangis pun tidak ketawa uh -huh. pun tidak busa apa-apa dia begitu saja ha ya begitu uh -huh. dia macam sampah ataupun uh, orang kata kayu kering yang uh, dihanyutkan oleh arus sungai, begitu je, mana nak singgah singgahlah, mm -hmm. ah, ini orang yang dah sampai ke, pahak, ke tahap, orang kata kemurungan yang maksimum, ataupun jiwanya sudah, sudah mati umpama bangkai bernyawa mm -hmm. yeah? kita takut pada keadaan itu yeah? jadi, kalaulah masih lagi dalam bunga-bunga stres, tension ni, uh -huh. cepat-cepatlah kita ubati, agar tidak sampai ke peringkat yang kritikal tadi yeah? saya pada waktu itulah waktu hati kita dalam keadaan stres, tension, apa yang kita hendak berlaku sebaliknya, apa yang kita inginkan tidak berlaku dan sebagainya. Waktu itulah perlunya kita berdamai dengan takdir. Ah ha, inilah tajuk kita. Perlunya kita berdamai, jangan kita melawan takdir. Kerana kalau kita melawan takdir, maka kita yang hancur. Kita tidak akan mampu oh, berperang dengan takdir. Kalau kita berperang juga pasti kita yang kalah. Mm. Eh? Sebab itu dia kata, we cannot direct the wind but we can adjust our sails. Eh? Kita tak boleh uh, kawal arah angin. Eh, itu kerja Tuhan uh -huh. betul. Kita nak ke, ke ke hadapan angin menentang kita. Mm. Badai datang daripada depan ke belakang. Mm. Waktu itu kita nak lawan Uh, kalau kita lawan kapal kita akan uh, akan akan karam akan akan apa akan dirosakkan tetapi apa yang kita boleh uh, boleh gunakan apa yang kita boleh buat we cannot direct the wind but we can adjust our sail macam mana hmm. kita kawal kemudi pelayaran kita uh, kawal kemudi pelayaran kita tu misal kata contoh angin menolak kita ke belakang uh -huh. tapi kita kawal uh, tali apa ni kemudi kita akhirnya layar kita tu dia ke, ke arah yang kita tertentu hmm. maka waktu tu walaupun dia tolak kita ke belakang tapi kita ke hadapan juga nak sebab adjust. kita kau adjust ah. ah ini ini yang dikatakan berdamai dengan takdir Sahi. jadi ramai orang dalam hidup ni siti ya yang memilih untuk melawan hmm. bukan berdamai dengan takdir subhanallah termasuk kita jugalah Yelah. akhirnya kadang-kadang kita nak kawal arah angin kita cuba mengambil alih kuasa tuhan bila kita mengambil cuba mengambil alih kuasa Tuhan, sedangkan kita dalam serba kekurangan, hmm. Allah Subhanahu Taala itu bersifat dengan kesempurnaan, maka kita sentiasa akan gagal. Ha, sebab itu Subhanallah kita akan dikalahkan, kita akan dikecewakan Subhanallah. Jadi tidak ada pilihan lain. Bila takdir sudah berbicara, uh -huh. kita kena bisu, eh, kan hati kita dan kita kena terima. Ha itu uh -huh. ya. Bila jadi tapi bagaimana kita nak berdamai dengan takdir? Uh -huh. Ha ni soalan Banyak. ataupun highlight uh, apa yang kita nak perbincangkan, apa yang nak kita perkongsikan dengan para pendengar eh. Pertama, untuk kita berdamai dengan takdir, kita kena kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Ini paling asas kan. Awaluddin uh ma'rifatullah... Awal-awal agama ialah untuk mengenal Allah. Maksud mengenal Allah tu begini Siti eh? Hmm. Uh, saya cuba kongsikan Setakat ilmu yang ada Setakat uh, sedikit ni untuk kita sama-sama Kita perlu kenal Allah subhanahu wa ta'ala Maha penyayang Allah subhanahu wa ta'ala Lebih cinta hambanya Lebih daripada Seorang ibu mencintai Anaknya itu kita kena lihat. Jadi yang mana takdir daripada Allah ni walaupun pahit, walaupun pedih, walaupun hitam tetapi ke kasih Allah sayang Allah cinta Allah kepada hamba-nya tidak lekang hmm. uh, tidak tidak luput maksudnya ha. dalam keadaan dia bagi yang hitam tu sayang juga dalam keadaan dia bagi pedih tu dia sayang juga Allah, Allah. dalam keadaan dia bagi sakit tu sebenarnya dia sayang juga hmm. subhanallah pagi tadi saya sangat ter, terkesan dengan uh, apa ni motivasi pagi yang disampaikan oleh ustaz yang sangat saya hormati iaitu ustaz ibilio ya eh. bagaimana satu ketika sayidina ali uh, duduk bersama dengan rasulullah Rasulullah tersenyum. Maka Sayyidina Ali ni senyum. Begitulah sifat sahabat dia. Subhanallah kita tidak akan dapat menandingi para sahabat dalam mencintai Rasulullah. Hingga mereka melakukan apa sahaja yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa pakai akal ataupun logik lagi ya. Jadi kalau Rasulullah tersenyum, eh uh, Sayyidina Ali pun tersenyum. Otomatik tersenyum. Begitu juga pada satu ketika Sayyidina Bilal melihat Rasulullah menangis, Sayyidina Bilal pun menangis. Sehingga Rasulullah tanya, apa yang menyebabkan kau menangis wahai Bilal? Mm -hmm. ah, Bilal berkata, apa yang kau menyebabkan kau menangis itulah aku yang menangis. Ah, begitulah para sahabatnya begitu cintanya ah. Rasulullah. Jadi saya tak nampak ah, bagaimana ada satu generasi yang lebih mencintai lagi daripada sahabat. Yeah. Sebab itu salah sekali kalau orang mm. dapat mencaci atau mempercerca atau memperlekehkan sahabat. Eh, mm. mereka ni tak kenal sebenarnya siapa dia sahabat. Kembali kepada cerita tadi. Mm. Jadi apabila Sayyidina Ali uh, apa ni tersenyum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menceritakan kenapa tersenyum eh? ya ma mana di mana di akhirat. Nanti saya menyambung saja apa yang dikatakan Ustaz Ibiliu. Ada seorang ditakdirkan ke neraka, dia berlari ke neraka dia ya, dia berlari ke neraka. Terus dia pergi terus neraka berlari. Hmm. Dan ada orang yang di, uh, yang yang uh, di, uh, diperintahkan uh, menuju ke neraka, dia berjalan Pelan-pelan lepas tu toleh ke belakang. Berjalan-jalan toleh ke belakang. Jalan-jalan toleh ke belakang. Begitulah, ya. Jadi Allah Subhanahu Taala Maha Tahu tapi dialog ini hanya untuk bahan tarbiah kepada kita, hmm. ya? ya. bila ditanya kepada hamba tu, Allah bertanya kenapa engkau berlari? Ya. Jadi aku selama ni dalam hidup aku asyik derhaka engkau saja Hmm. Tapi bila hari ni aku diperintahkan ke neraka aku berlari untuk mematuhi perintah kau engkau sebab aku takut aku dimasukkan ke neraka yang paling dalam. Uh, jadi aku takut pada hari ni. Selama ni di dunia aku melawan saja, ya. aku ha -ha. neraka je. Hari ni aku nak patuh sebab aku dah nampak dan dan aku mengharapkan hmm. bahawa dengan kepatuhan aku ni bukan keluar dari neraka, ha. jangan jatuh ke neraka yang paling dalam. Sebab tu cepat-cepat hmm. dia pergi mengikut perintah Allah. Walaupun neraka. Walaupun ke neraka kan Saya. itu. Jadi yang uh, berjalan Uh, menolih. pelan pelan Lepas tu menoleh uh -huh. belakang walaupun disorongkan dia kata aku ni kata sangat mengharapkan kampunan daripada Allah ya yeah? hmm. seperti seorang anak berdepan dengan seorang ibu kan kalau ibu kata tu pergi tak tengok lagi tak sudi lagi dia marahlah kita uh -huh. kan kita pergi kita tengok balik ibu kita adakah reaksi ibu kita nak memaafkan kita betul tak uh -huh. kita tengok muka dia perlu membalas begitulah hamba ini kepada uh -huh. Allah maka Allah taala memerintahkan kedua-duanya keluar daripada neraka Ha, kerana Allah sayang. Ha, jadi inilah kita dapat bayangkan Apabila Allah Subhanahu Wa Taala uh, bukannya kasih sayang Allah tu ada di akhirat tetapi di dunia ini. Mm. Ha, sebab itu jangan cepat-cepat mengatakan yang pahit itu buruk, yang pedih itu suatu yang uh, yang tak baik, ya. Yeah? Mudah-mudahan dalam hati kita sentiasa kata walaupun pahit itu ubat, walaupun pedih itu penawar. Ya. Yeah? Jadi kita kembali kepada surah Al-Baqarah uh -huh. ayat 216, ya. Yeah? Uh, yang dikatakan di sana Allah Taala menerangkan kepada kita menegaskan a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa asa antakrahu shay'an wa huwa khairul lakum, ya. Yeah? Dan boleh jadi kamu benci kepada sesuatu padahal ia baik bagi kamu. Allah dah pesan dah kamu tak suka yang sakit tadi kamu hmm. tak suka yang pedih tetapi boleh jadi itu baik untuk kamu apa allah tegaskan wallahu a'lamu ya wa antum la ta'lamun dan allah yang, yang maha mengetahui sedangkan kamu kamu tidak mengetahui betul tak yang maksudnya pada ilmu kita yang terbatas itu buruk uh -huh. tapi pada al ilmu Allah yang maha luas itu baik hmm. ha itu yang kata kita kita tak tahu uh, apa yang Allah taala tentukan jadi bila kita tak tahu apa yang patut ada kita kena bersangka baik kepada Allah segala yang datang daripada Allah hitam putih manis pahit uh, pedih ataupun lega, semuanya adalah untuk kebaikan kita itu pertama okay kita kena kenal Allah. Hmm. Kenal Allah yang Maha penyayang dan Maha cinta. Subhanallah. Sebab itu ada dalam kehidupan ini saya kadang-kadang uh, bertemu dengan sahabat-sahabat dia. Mula-mula hmm. dia ditukarkan ke Sarawak. Oh, kerja ya eh. uh -huh. Dia rasa gelap dunia ni. Dia tegaklah. Uh -huh. kan, ya. 5 tahun kemudian saya jumpa dia, "Eh, hey, kenapa tak pindah-pindah lagi? Tak nak nak duduk sini terus. Uh -huh. Dapat orang rumah situ, uh -huh. dapat rumah situ, Subhan subhanallah, dia rasa gembira. Pada waktu pertama tu hmm? dia rasa macam uh, gelap tetapi apabila berlaku masa dan sebagainya dia jatuh cinta betul jadi ini menunjukkan apa mula-mula kelihatan pahit tapi dengan masa yang pahit itu bertukar kepada manis uh, ini penting ada orang dapat jodoh Subhanallah hmm. dia tak mau dia patuh je kepada ibu bapa ibu bapa pilih ha ini untuk kamu ni orang dulu-dululah hmm. tapi orang sekarang pun ada juga anak-anak hmm. yang soleh dan soleha yang patuh pada pilihan ibu bapa tak ada cinta tak ada apa hmm. jadi patuh je perkahwinan eh boleh tak kahwin tanpa cinta Oh kita pun tertanya-tanya kamu tak kenal betul kamu tak kenal bila tapi dia patuh saja kemudian 3 4 tahun kita jumpa macam mana Allah Subhanahuwataala sayangnya hmm. cintanya antara dua suami isteri ni eh hmm. jadi kita tak tahu apa yang Allah takdirkan itu mungkin pada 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 uh, saat itu nampak pahit tetapi pada masa yang akan datang lebih manis daripada apa yang kita jangkakan itu satu Sayu. yang kedua kita kena fahami hikmah yang tersirat apa maksud wisdom, hikmah ni Hikmah ni ilmu di atas ilmu eh? Maksudnya bukan saja yang kita yang lihat tersurat Tetapi kita lihat begini para pendengar eh? Kita melihat yang tersirat Yang tersirat ni kena lihat dengan mata hati ha, Kalau mata biasa ni kita lihat yang tersurat je Contoh Tapi kalau kita lihat dengan mata hati Ada sesuatu yang tersurat Yeah. Tersu, tersuratnya pedih, tapi yang tersiratnya baik contoh supaya kita nampak ya yeah. uh, dalam dalam bila saya membaca buku uh, bagaimana Cat Steven memeluk Islam ya yeah. Cat Steven ya yeah. uh, dia disakit. Bila dia sakit kemudian ataupun ada satu version lagi dia lemas ya dia lemas kemudian sakit dia mula membaca al-Quran terjemahan daripada dia waktu dia sakit tu dia ada masa untuk membaca al-Quran kalau dia tak sakit dia seorang yang selebriti terus menyanyilah tetapi bila dia sakit dia pause kejaplah dia ada masa dia membaca al-Quran oh terbuka hidayah dia ya yeah. dia sakit tetapi sakit itu menyebabkan dia dapat iman dia dapat Islam subhanallah Kalaulah dia tanya, kalau dia nak tak sakit, dia takkan nak sakit. Yeah. Tetapi kalau kalau kalaulah rahsia Allah ni dibongkarkan pada waktu itu uh. dengan kau sakit ni, kau akan dapat kebenaran, cahaya yang lebih tinggi lagi daripada mana mana cahaya di dunia, macam mana agaknya? Uh. Mesti dia kata biarlah sakit betul tak? Uh -uh. Tetapi begitulah, ya yeah? ha, ini yang tersirat. subhanallah Allah uh, kebalikan daripada itu Fir'aun. Fir'aun ni umur dia panjang. Hmm. Dia tak pernah sakit. Demam pun tak pernah. Pening pun tak pernah. Hmm. Tetapi apa yang terjadi pada dia, oleh kerana dia terlalu sihat, akhirnya tak pernah sakit. Orang lain semua dah mati. Generasi dia dah mati. Dia seorang saja hidup lagi. Dia kata, eh, aku ni Tuhan. Ya, yeah. Sebab tu dia mengaku dalam Quran kata, Ana Rabbukumul A'la. Aku ni Tuhan yang maha tinggi. Jadi kita tengok ya, eh, tadi ya. Eh. Uh -huh. Jadi kalau kita minta sesuatu tak salah. Kita minta sihat. Tapi kalau diberi sakit, pandang yang tersirat dengan mata hati. Hmm. Mungkin sakit tu lebih baik daripada sihat. Kalau sakit tu menjadi sebab kita dapat hidayah, lebih baik daripada sihat kita jadi orang yang sombong dan angkuh seperti mana Firaun tadi ya. Ha, Begitu juga kadang-kadang kita hidup ni dalam dunia penagaan bisnes ni, kadang-kadang hmm. terlalu sibuk. Sibuk cari duit sampai tak sempat menikmati duit, eh. Oh, oh kita kata kita cari duit ha. demi keluarga dan anak-anak kita, tapi terus sibuk cari duit cari sampai dengan anak-anak dengan isteri pun henggang. Betul ya. Eh? Jadi ini orang kata subhanallah kita di dalam Quran kata wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan dunia itu kecuali mata benda yang menipu. Kadang-kadang mm -hmm. kalau kita berniaga tak salah tetapi oleh kerana kita lupakan Allah mengingat perkara-perkara asas maka kita makin carried away orang kata makin jauh makin jauh. Kemudian Allah bagi perniagaan kita rugi. Hmm. Oh. Eh? Kita nak untung tapi rugi. Ha, dengan kerugian itu terduduk kita, ha. terduduk lah kejap. Ha, ha betul. <laughs> Waktu itu kita mula fikir, eh, apalah yang aku hilang sebenarnya dalam hidup? Ha. Eh? Hmm. Rupanya yang kita cari dibandingkan dengan apa yang kita ada, apa yang kita tertinggal dengan apa yang kita buru. Subhanallah apa yang kita buru itu sebenarnya suatu yang menipu daya apa yang ada dalam tangan yang kita terlepas itu suatu yang lebih berharga. Hmm. Jadi waktu itu kita sakit, waktu kita gagal waktu itu isteri-isteri eh isteri kita, anak-anak kita kembali kepada kita balik. Yang waktu tu ada masa kita dengan anak-anak sebab perniagaan dah slow dah. Uh -huh. Ha waktu tu nampak eh ha, waktu tu. Jadi uh, Allah bagi fokus balik kita kepada ibadah kita. Yang selama ini masjid surau uh, semua tak kenal asyik sibuk dengan bisnes saja hmm. bila dah bisnes tu merosot barulah kita pergi surau barulah kita pergi masjid balik barulah kita fokus balik kepada solat sol, uh, selawat uh, solat kita ada orang kata ini uh, SKPism saja dah uh, dah bankrap barulah nak pergi masjid tak apa hmm. Tak apa Sekurang-kurangnya pergi Suruh Sekurang pergi masjid ah, ah. Eh, Sebagainya InsyaAllah Waktu bila dia dapat roh, Kekuatan daripada masjid Dia akan memulakan Perniagaan dia Kali ini ah. Orang kata Kalau kita jatuh kerana dunia ah. Kita bangun balik kerana Allah yeah. Betul ah. Jatuh kerana dunia Kerana kita buru-buru Gagal ah. Dunia menipu kita Bila dah jatuh Kita rapat kepada masjid Dekat dengan Al-Quran Dekat dengan tarbiyah Dekat dengan dakwah Akhirnya kita bangun semula Kerana Allah Kayu Itu yang lebih baik Betul Beriman ah iman begitu juga bencana alam bila kita berlaku bencana alam banjir gempa bumi tsunami uh, sekarang ni orang kata uh, cuaca ni unsankrable <laughs> cuaca ni tak dapat dijangka hmm. uh, ramalan kaji cuaca ramalan memang tak tepat selalu ya kadang-kadang hmm. kalau kita tengok uh, berlaku banjir uh, dulu yang dah di di, di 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 apa di pantai timur kita tak sangka begitu cepat dan begitu deras hmm. ya yeah? kenapa tak jangka dengan alat-alat teknologi supaya apa supaya kita berhenti daripada bertuhankan teknologi Ya, yeah. yeah. teknologi sudah dianggap Tuhan. Ha yeah. yeah, sekarang ni semua boleh. Sebab itu kalau kita tengok, kalau kita tak jaga tauhid kita, uh, para pendengar yang dikasihi sekalian, tengok Yuri Gagarin, eh, orang yang pertama ke angkasa uh, ni angkasawan uh, Rusia. Bila dia pertama dia naik Yuri Gagarin, Gagarin ni dia naik ke angkasawan dia kata di mana Tuhan? Belagak sangat dia yeah. uh -huh. Sedangkan dia tu bukan langit pertama pun tak lepas lagi uh -huh. Tapi dia begitu hebat yeah. Apa yang terjadi kepada saintis Apabila mereka berjaya Mengkelunkan biri-biri uh, Biri-biri uh, yeah. yang pertama Ahli saintis kata apa waktu itu, Siti? Dengan ah. dengan bangganya, Tuhan boleh berehat sekarang. Uh, Seolah-olah ah. berlagak dengan teknologi. Ah. Eh. Jadi apabila berlaku bencana alam, bila berlaku sesuatu yang tidak dapat dijangka, dikesan dengan radar dan sebagainya, waktu itu barulah orang tahu bahawa teknologi bukan Tuhan. Hmm. Orang kembali kepada Allah. Ah, ini yang dikata pandangan yang tadi apa? pandangan hikmah yang secara tersirat dengan pandangan mata hati dan yang ketiga sisi uh, sikit ya yeah. jadi uh, subhanallah faham maksud takdir Allah kita kena faham maksud takdir Allah tiga tadi pertama kita kenal Allah yang kedua kita fahami hikmah yang tersirat yang ketiga yang akhir ialah kita kena faham maksud takdir Allah Allah mentakdirkan sesuatu bukan dengan kebetulan tapi ada tujuan bila contohnya Siti ya. Eh? Bila kita ni uh, berusaha berusaha miskin juga. Uh -uh. Bukan kita malas, bukan kita tak berusaha, berusaha juga tapi miskin. Rupa-rupanya Allah nak bagi pahala kita pada kesabaran. Hmm. Rupanya jalan kita menuju Tuhan ialah jalan kemiskinan kerana di dalam jalan kemiskinan itu kita mendapat pahala sabar yang yang tanpa hisap itu satu. Hmm. Uh, kita ni Siti nak Siti. jadi uh, ulama, belajar-belajar tapi subhanallah dapat sikit aje. Uh -uh. Orang lain dapat banyak, kita belajar sama tapi dapat sikit. Hmm. Rupa-rupanya apa? Takdir Allah. Faham kita takdir Allah supaya kita terus belajar. Hmm. Lain kita untuk sampai kepada Allah bukan dengan mengajar, uh -huh. tapi lain kita kepada Allah ialah dengan belajar. Sebab itu Imam Ghazali uh, rahimahullah taala menegaskan dalam kitab Ihya Ulumuddin bahawa ibadah hmm. Uh, manusia ni tak sama Yang mana uh, Aulawiyat Ataupun Yang mana keutamaan bagi mereka Contoh ya Siti ya Bagi seorang ulama' yang ada ilmu uh, Yang lebih utama bagi dia Ialah mengajar uh, Bagi orang awam Yang tak ada ilmu Keutamaan dia Ialah belajar Jadi jangan silap Kita ni uh, Keutamaan kita Kita ni tak ada ilmu uh. Yang kita asah banyak Ibadah banyak Tak Ibadah kita yang utama Ialah menuntut ilmu hmm. Katalah ulama' dia ada ilmu dia ada ilmu sepatutnya dia mengajar tapi dia banyak itikaf dalam masjid sendiri-sendiri duduk diam seorang dan sampai tidak uh -huh. yang utama bagi dia ialah mengajar bila kita ditakdirkan j jadi orang yang kaya ke keutamaan faham takdir Allah bahawa Allah menyuruh kita dengan kekayaan tu kita jadi dermawan kalau kita dalam keadaan yang miskin maka keutamaan kita waktu tu sabar redha ya yeah? begitu juga apabila kita menjadi pemerintah tuntutan kita kepada kita ialah berlaku adil Apabila kita menjadi rakyat, maka pada jadi rakyat, jadi pengikut waktu itu kita kena taat sekiranya pemerintah itu menuju ke arah ke, kebaikan. Jadi, sentiasa kita faham maksud tadir Allah. Bila jahil, belajar. Bila miskin, sabar. Bila kaya, syukur. Bila ada ilmu, mengajar. Subhanallah, inilah yang indahnya apabila kita, uh, subhanallah, meletakkan uh, Allah segala-galanya dalam hidup kita dengan kita katakan pada hati kita mulai saat ini aku ingin berdamai dengan takdir. Di sanalah ada kebahagiaan, ketenangan dan kejayaan dalam hidup kita insya-Allah. Saya sangat indah dan sangat mm, mengubat jiwa sebenarnya mm. kalau semua di antara kita benar-benar menghayati tiap-tiap baik kata yang diungkapkan oleh Ustaz Fahrul. Lepas ni sangat semua orang boleh uh, berdamai dengan takdir insya-Allah. Mm. Dan kita sekarang ni Ustaz nak buka peluang lah kepada para pendengar tiga platform kami sediakan untuk interaksi dengan kami di Konti. Yang pertama menerusi talian 03 0377 1500 Cara kedua menerusi uh, SMS Anda boleh typekan IKIM Jarakkan soalan anda Dan hantar ke 39111 Ataupun cara ketiga Boleh like kami di Facebook IKIM.FM Untuk tanyakan soalan pada kami Kita ke Facebook dulu Ustaz Antara yang bertanya soalan saat ini dengan kita Eh, ramai sangat yang bertanya Moga-moga kita sempat meraikan uh, Seberapa banyak yang mungkin Okey Yang pertama Di Facebook Kiriman daripada uh, Pendengar kita Mariana Maria Okey Ustaz Selain kita berdamai Dengan takdir Iaitu Kembali kepada Allah Kita juga patut Memaafkan orang lain Dan memaafkan diri sendiri juga Jadi Boleh Ustaz jelaskan tak Tentang itu Ya yeah. Pertamanya Apa Perlu kita berdamai tak, Dengan takdir Ialah Pertama kita kena Sangka baik Uh, uh, kepada pertama kepada Allah uh -huh. Yang kedua kepada diri kita sendiri Contoh ya eh, Ada orang sesilap Dikata macam ni Kalau semua sudah ditakdirkan oleh Allah uh -huh. Apa gunanya kita berusaha? Kan semua dah uh, takdir Ada semua takdir uh -huh. Jadi kalau Allah dah tentukan Saya masuk neraka uh -huh. uh, Kita buat amal ibadah yang banyak mana pun Masuk juga ke neraka Contoh Kalau Allah dah tentukan Saya tak dapat hidayah Saya pergi majlis ilmu macam mana pun Saya tak akan dapat hidayah ini perlu kita clearkan perkara ini ya. Sebab ada orang yang beranggapan begini, sebab ada orang yang berpegang kepada prinsip hidup macam ni. So, kalau sudah semuanya sudah ditentukan oleh Allah, jadi apa gunanya kita berusaha? Ya, baik. Uh Sebenarnya kalau kita nak uh, sebelum saya jawab soalan itu eh kita kata uh, soalan ini salah sebenarnya. Kalau orang kata ya eh, uh. kalau dah Allah dah tentukan saya masuk neraka uh, Kenapa apa perlu lagi saya berusaha untuk beribadah hmm. kalau Allah dah tentukan saya tak dapat hidayah kenapa saya perlu datang boleh mendengar majlis ilmu sebagainya. Hmm. Ni soalan salah ya. Eh. Kalau kita soalan salah dulu masa kita sekolah dulu buat apa Siti? Ya. Kita kata tak boleh jawab soalan ni salah. Kita akan <laughs> bagi tahu kepada pemeriksa ni soalan ni salah ya. Eh. Dibetulkan dulu soalan tu baru kita boleh jawab. Tetapi begini ya. Uh. Uh, pertama kita nak tanya kepada hati kita kadang-kadang dan hati orang yang bertanya tadi ya. Kita tahu tak kita kena neraka? Kita dah tahu tak kita tak dapat nah. hidayah? Betul. Confirm ke kan? Confirm ke? kita uh. tak tahu bahawa kita tak dapat hidayah kalau kita akan masuk neraka. Justru bila kita tak tahu takdir tu macam mana, maka buat kerja yang kita tahu. Jangan buat kerja yang kita tak tahu. Yeah. Buat kerja yang kita tahu itu ialah Perintah Allah supaya kita berusaha, berusaha untuk dapat hidayah itu kerja kita. Hidayah itu dapat atau tidak itu kerja Allah. Yeah. Berusaha lah untuk masuk ke syurga, jangan jatuh ke neraka. Mm -hmm. Sebab kita diperintahkan berusaha. Tetapi yang memasukkan ke neraka ke syurga itu Allah Subhanahu Wa Taala. Justru apabila kita tak tahu sama ada uh, takdir itu macam mana, mm. yang kita tahu adalah perintah Allah maka laksanakan apa yang kita tahu. Contoh ya yeah. begini ya. Yeah. Uh, Rasulullah SAW berpesan Tambatlah untamu dan bertawakal mm. Tambatlah untamu Itu kerja kita Tawakal tu Nak selamat ke tak selamat Itu tawakal kepada Allah mm -mm. Mana mungkin kita kata macam ni Apa guna aku tambat unta Kalau unta ni nak kena curi pun Nak kena terlepas ke Orang nak ambil ke dan sebagainya Uh, tak boleh juga mm -mm. Uh, dia akan berlaku juga kalau Allah dah tentukan unta ni dicuri eh janganlah begitu mm -mm. maksudnya yang penting ialah kita buat dulu tambat unta Usaha. tapi kita bagi tahu bahawa tambat unta tu belum menentukan sama ada dia selamat atau tidak kadang-kadang tambat pun hilang juga uh -uh. tapi kita kita kena sangka baik bahawa apabila Allah Taala memerintahkan kita maka kita buat hasilnya mesti Allah bagi baik juga. Begini ya, kita kita lihat ya, dua persoalan di situ supaya kita nampak ya. Uh -uh. Pertama persoalan tauhid, yang kedua persoalan syariat. Hmm. Syariat memutuskan untuk kita menentukan untuk kita melakukan usaha. Itu syariat. Contohnya solat wajib. Ya, yeah. uh, majlis ilmu itu untuk mendapat iman. Kita kena pergi uh, beramal soleh. Sebenarnya itu jalan-jalan untuk kita uh, terhindar daripada neraka. Hmm. Itu syariat ada wajib ada sunat dan sebagainya buat amalan-amalan yang diwajibkan, buat amalan yang disunatkan kerana itu adalah perintah Allah, itu syariat. Kemudian tauhid pula wajib kita bertawakal, berserah kepada Allah SWT. Ah ha, itu satu. Yang kedua kita kena sangka baiklah. Sangka baik macam mana? Apabila kita sudah tadbir sebaik-baik tadbir, ini akan mengundang sebaik-baik takdir. Sekali lagi saya seger. Hmm. Apa kita apabila kita sudah mentadbir sebaik-baik tadbir maka ini akan mengundang sebaik-baik takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kita sangka buruk kalau kita buat semua ni kalau Allah nak masukkan neraka masuk neraka kenapa sangka buruk dengan Allah? Uh -uh. Ya. Yeah. Kenapa kita tak kata aku dah buat apa yang Allah perintah, insya-Allah Allah akan masukkan aku ke syurga. Kan? Sangka, kan, sangka, baik. sangka, sangka baik. Sangka baik tu tadilah kepada yang mendengar tadi, sangka baik ni penting beri peluang kepada diri kita sendiri mm. nak masuk ke syurga. Jangan kita kata kalau masuk neraka Artinya kita tak bagi peluanglah pada diri kita. Yalah. Dan kita kena sangka baik kepada Allah. Subhanallah Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sebab itu dalam takdir ni ada yang takdir yang mubram yang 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 uh, tetap, ada takdir yang mu'alak Mu'alak tu maksudnya yang tergantung ataupun uh, masih lagi uh, boleh diubah oleh Allah Taala. berdasarkan uh, surah uh, yang kita tengok ya, Ar-Ra'd Ar-Ra'd ayat 39. Allah boleh memadamkan sesuatu daripada kitab yang ditulisnya. Ya? Yeah? Maksudnya begini ya. Yeah? Contoh kalau kita tengok Ajal sudah ditentukan. Betul. Mhm. Mm rezeki juga ditentukan. Tetapi ada hadis mengatakan kalau kita menyambung silaturahim, maka usia kita akan di dipanjangkan dan juga rezeki kita akan bertambah. Betul? Yeah. Ha artinya ada usaha. Begitu juga ada laa yurdul laa yurdul Tidak berubah kadar Allah tu kecuali dengan doa. Jadi kita berdoa yang baik-baik. Hmm. Jadi di sinilah tadi yang saya katakan tadi, macam mana perintah kita, perintah kita memaafkan. Aha. Allah kata dalam Quran, eh uh, mafhumnya lebih kurang orang yang memaafkan akan diberi keampunan daripada Allah. Hmm. Sebab tu Allah tempelak bagi orang yang tidak me memaafkan orang lain, Allah tempelak dengan pertanyaan, "Apakah kamu tidak nak keampunan daripada aku?" kata Allah. Jadi dengan memaafkan kesalahan orang kita akan dapat keampunan daripada Allah. Jadi keampunan daripada Allah itu itu kerja Allah. Tapi kerja kita ialah yang dalam kita yang kita mampu buat ialah memaafkan kesalahan orang. Ah ini penting untuk kita benar-benar ya -benar, eh, uh, ber beritikad dengan ahli Sunnah Wal Jamaah. Jangan terpergi kepada Jabariyah, ha. jangan terpergi kepada Qadariyah. Walaupun kita dah belajar itikad itu begitu tapi dalam uh, realiti uh, kehidupan kadang-kadang kita tak sedar kita saya. jadi qadariyah ataupun kita jadi jabariah. ya yeah. okey kita ke pemanggil Ustaz di talian sesempat mungkin kita ada halim di talian silakan halim ahli uh, takdirkan uh, musibah itu disebabkan oleh diri kita sendiri ustaz uh, contoh yang mudah misalnya kita seorang perokok kemudian mendapat satu penyakit. Uh, penyakitlah Dan kita menyalahkan takdir kononnya uh, saya telah ditakdirkan sakit dan mereka merokokkan Allah Ta'ala telah mentahdirkan saya adakah ini satu satu jawapan yang wajar dan uh, yang kedua Ustaz ya. uh, kita selalu kadang-kadang uh, orang menggunakan uh, perkataan tak ada di tempat yang tidak betul lah kadang-kadang ada satu musibah itu katanya untuk apa uh, menambahkan keimanan kita kadang-kadang orang tersalah kadang-kadang dia salah olah uh, ha, ini satu pembalasan musibah daripada masalah itu saja Assalamualaikum ya yeah. terima kasih eh, yang bertanya bagus soalan ni eh. Yang pertama kalau tadi yang berokok tu bila dah kena apa ni penyakit, uh -huh. kalau dia penyakit dia kata ah ini datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa dia ni? Memang la yusibana illa ma, ma illa ma kataballahu lana. Dalam Quran ada kata la yusibana tidak berlaku satu musibah tu melainkan apa yang telah tetapkan oleh Allah. Jadi yang dia kena, yang dia kena penyakit tu uh -huh. yang merokok tu, ya, yeah? yang kena yang merokok tu kena pun penyakit yang itu uh, datang daripada Allah. Kerana apa ha, di sana kita ada dikata hukum sunatullah, hukum sunatullah hmm. uh, cause and effect uh, yang mana hukum sunatullah ni dalam Quran kata la tahwila la tabdila hmm. dia tak berubah dan tidak bertukar ganti artinya kalau kita tempuh uh, sebab-sebabnya di sana nanti akan berlaku natijah daripada kita tempuh perkara tu. contohnya yeah. uh, bila kita uh, mengzalimi diri kita sendiri dengan menghisap rokok maka waktu tu, kena musibah ya artinya kita dah melalui jalan sebab-sebab untuk kebinasaan maka berlakulah yang itu hukum sunnatullah ya jadi sebab itu kita kena wajib patuh pada syariat. Syariat kata apa? Dalam itu dalam al-Quran kata, jangan jatuhkan dirimu kepada kebinasaan. Maksudnya apabila kita membuat sesuatu yang menjatuhkan diri kita dengan sengaja kepada kebinasaan Aha. dan waktu itu kita kena ditimpa dengan musibah, hmm. ya musibah tu datang daripada Allah. Ah itu yang kata tadi. Bukan sahaja kehendak kita yang baik, kita nak baik, kemudian Allah menuntut takdir yang baik, berlakulah kebaikan tu. Betul. betul. Tapi kadang-kadang kita nak jahat Aa. yang buruk maka Allah juga mata tu tepat apa yang berlaku buruk berlakulah Aa. apa yang terjadi tadi itu satu Aa. ya kemudian uh, kita uh, menegaskan lagi uh, tu tadi syariat mengatakan kita jangan jatuhkan diri kepada kebinasaan itu syariat mm. betul ya ah betul jadi Aa. kita kena patuh yang itulah Aa. Aa, jangan kita syariat kita tak patuh, tiba-tiba tauhid aja kita nak patuh. Syariatnya kata jangan jatuhkan diri kepada kebinasaan. Maksudnya jangan syak rokok lah contohnya. Satu ya. Nanti tauhidnya bila kita buat begitu kita akan kenalah musibah yang datang daripada Allah. Yang musibah datang daripada Allah tu kita terima tauhidnya mm -hmm. tapi yang syariatnya kita tak terima. Mm -hmm. Maksudnya waktu tu kita kata uh, tak, uh, kita jatuhkan diri kita kepada kemenesaan... dengan dengan sengaja. Waktu tu jangan. Dua-duanya mesti sejajar. Yeah. Kita mesti buat uh, mengikut apa yang diperintahkan oleh syariat dan insya-Allah Allah takdirkan sesuatu yang baik apabila kita mengikut syariat. Sangka baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Ayuh. itu. Kemudian uh, yang kedua tu saya tak berapa... Ya, ah musibah. Bila musibah kita kata pembalasan daripada Allah. Apakah musibah itu satu pengajaran daripada Allah? Terpulang kepada diri kita yang menerima. Ya tahu, eh? Contohnya, kalau seorang itu orang yang baik. Allah uji ketika dia tersasar sedikit daripada jalan kebaikan. Dia baik tapi hmm. dia melakukan dosa. Waktu tu datang satu musibah, itu kafarah. Hmm. Kafarah maksudnya Allah nak ampunkan dosa uh, yang dia melakukan kejahatan tu supaya dia kembali ingat kepada Allah. Hmm. Ini yang kita baca dalam Quran la nuzikannakum wala nuzikannakum minal azabil adna dunyal azabil akbar la allahum yarjiun. Ditimpakan uh, satu uh, petaka ataupun bencana yang kecil sebelum bencana yang besar la allahum yarjuun supaya dia kembali ni kafarah nama dia okay. tapi ada juga orang yang terima bala uh. bala ni macam mana dia jahat dan sedang melakukan kejahatan dia memang dia punya uh, dia punya niat jahat dan jalan dia pun jahat maka waktu tu bila kena musibah itu sebenarnya Allah nak timpakan dua kali di dunia kena akhirat lagi kena tadi yang kafarah tadi di dunia kena uh. akhirat tak kena ha uh. uh, ini kita kena kena fikir begitu jadi kalau kita tengok sekarang ni tiba-tiba accident uh. Saya kata ya eh. kita nak terima dia sebagai kafarah ke ataupun nak terima sebagai balak uh. itu yang kita kata kena sangka baik ya Allah aku nak nak jadi baik Tetapi Allah uji dengan ini Mudah-mudahan uh, Eksiden ini Menjadi pengampunan Kepada penghapusan Kepada dosa-dosa kita ikut kena sangka baik mm -mm. Kalau kita sangka buruk Boleh juga Aku ni dah jahat Allah kenakan begini Memang Allah nak zalim pada aku tetap terpulanglah pada diri kita Saya... uh, Jadi mudah-mudahan Kita sentiasa sangka baik uh -huh. Pertama kepada Allah Dan kedua Kepada diri kita sendiri InsyaAllah Saya... Saya nak tanya juga Apa kesimpulannya Ustaz? Kesimpulannya mudah-mudahan apabila Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita dalam keadaan apa jua mm -hmm. kita kena yakin pertama kasih sayang daripada Allah Allah okay. terus menyayangi kita mm -hmm. walaupun dalam kepedihan walaupun dalam kesakitan walaupun dalam kesedihan itu yang pertama yang kedua maka sebagai hamba-Nya kita kena melihat ujian itu dengan pandangan mata hati Hmm. lihat apa yang tersirat di sebaliknya sebab tu mata hati kita kena hidupkan dengan ibadah dengan doa dan sebagainya supaya Allah campakkan uh, satu rasa di dalam hati kita dapat melihat sesuatu yang tersirat daripada yang tersurat Aha. walaupun dalam keadaan yang kita tidak sukai dan yang ketiga kita sentiasa memahami takdir daripada Allah pandanglah hmm. apa jam sahaja yang berlaku 24 jam dalam hidup kita ni apa yang berlaku bukan secara kebetulan hmm. tetapi ada tujuan kita dengar majlis ni pada ilmu ni pada saat ini ada tujuan. Nanti kita keluar, terjumpa kawan kita. Ataupun ada perkara-perkara. Semua ada tujuan. Uh -huh. Jadi pandanglah hidup ni dengan tujuan InsyaAllah waktu di, di, situlah ada kejayaan Sebab kita bertindak selaras dengan tujuan takdir Allah berikan kepada kita InsyaAllah Jadi berdamailah dengan takdir Berdamailah dengan takdir insya Terima Allah. kasih banyak-banyak Ustaz Pahrobi Muhammad Juhid Moga ia menjadi pengubat buat jiwa semua kita Yang banyak menerima pelbagai liku-liku kehidupan -liku ini turun naik kehidupan ini Ustaz ya. Insya ya? Insya Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Untuk anda terus.